bargainin masya deh. Oh, bargainin masya deh. Salah cok. Eh. Cepat, tak keluar, cepat. What? Kamu ngah? Nah, angkut amasannya, nak kongat amasannya yang tahu deh. Bunuh mesti main tak kah, boleh? Jago hati kan ni mung. Angkut polis sakni sakta rugi mung. Singa tak kah tahu deh. Nah, pasti. Akan anak pasti kah pandanya kan? Tahu deh. Dek. Ni kok? Sakur. Ya pasti kah pandah kul gaya. Jok jok tahu deh angah. Tahu deh. Nah ah. Nangkon tak yaram sidi sido dawa na. Nangkoban yang kujen. Nga mai tiki sa. Na yang na manjen. Tinko. Gapar. Gapar ni binun ko na o aglesak hen na. Ya takur. Mai ni geman. Bipa e angkur mak. Tak kini kulit semi mo, mo, mana macam? Nang aku sama saja ni, nang kau ada sama saja ni kan? Takut. Kabo, ikam mandi ke kabo? Agri pelik tiga tak moya, ada. Ini kan mbak biasa dik hah takut nak kisah kau salang kau nak main kau kena cek dan kau tak awak nak main tak kem hahaha. Takut, ya takut, ya takut, nampak takut, takut, ya takut, nampak, kuar, ya tangi takut, nampak, nak nabis, nak nabis, ya takut, nampak.